Okey, kita akan tengok pada konsep utama. Apakah munafik daripada sudut bahasa dan istilah. Okey, daripada situ bahasa iaitu kita tengok pada perkataan nifaq iaitu bermaksud lubang tikus pada pasir yang ada dua pintu. Maksud di sini iaitu i, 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 ialah mereka ini licik. Masuki ikut satu pintu, keluar ikut lain. Keluar pintu lainlah. Dari sudut bahasa dia jadi istilah pula mereka ini orang yang mezahirkan Islam Tetapi mereka mempunyai kekufuran di dalam hati mereka Maksud di sini mereka mengamal sebagai orang Islam Waktu yang sama mereka memiliki kekufuran um, kan, Telah membatalkan apa yang telah dilakukan pada diri mereka sendiri Itu adalah segi bahasa dan istilah dalam maksud munafik dan juga untuk non-Muslim pula ada beberapa kategori iaitu yang pertama sekali iaitu zimi, mu'ahad dalam musta'amal. Yang ketiga iaitu harbi. Zimi pula bermaksud warga tetap yang yang bayar cukai perlindungan iaitu jizyah iaitu orang kafir waga uh, warga tetap dan wajib untuk membayar zakat dan cukai jizyah kepada pemerintahan Islam. Itu yang pertama. Yang kedua iaitu kafir mu'ahad dan musta'man iaitu mereka ada perjanjian damai atau dapat papasan keselamatan sementara. Ada pas. Ada pas keselamatan sementara iaitu mereka ada perjanjian dengan petabiran dan juga ada pas keselamatan untuk menghindungi non muslim dan juga orang kafir pada masa itu. Itu mu'ahad dan musta'man. Yang ketiga iaitu harbi iaitu musuh yang aktif memerangi Islam orang yang sangat ingin memusuhi Islam pada masa itu kan ha, apa apa yang dilaksanakan oleh orang-orang Islam mereka akan memerangi kita tanpa belas kasihan kepada umat Islam pada zaman itu itu berkenaan dengan definisi konsep utama dalam um, tajuk tersebut Okey, kalau tengok pada slide yang ketiga iaitu latar belakang masyarakat Madinah iaitu kita perlu tahu yang mana kenapa wujudnya munafik ini kerana mereka, fenomena munafik ini telah dimuncul di Madinah setelah hijrah dan Mekah pula telah ditindas kan dia dah ditindas kan kaum Quraisy tersebut tidak aa, memang secara terang-terangnya mereka tidak menerima Islam ha, tidak menerima Islam pada zaman tersebut dan juga mereka dit, juga ditindas umat Islam pada zaman tu dan juga mengeksiskan juga. Tetapi bila aa, Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah, Islam makin kuat terutamanya dalam selepas pembadav ngabada. Ah barulah muncul dan golongan ini. Aa, jadinya antaranya iaitu aa, Abdullah bin Ubay bin Sahlulah antara sepatutnya menjadi ketua negara di Madinah. Apabila Nabi sampai sahaja dia hilang kuasa dan menjadi pura-pura memasuki Islam demi untuk kepentingan politik dan keselamatan diri dia. So, Jadi nak di sini bahawa um, apabila telah hilang kuasanya uh, bukan sahaja menjadi sat, uh, kepentingan, bahkan menjadi satu menjadi satu perkara yang lebih remeh kan, antara Nabi SAW menjadi belantik sebagai ketua negara. dan juga Abdullah bin Ubay ni kata mereka ini, mereka ini memang menjadi purpura lah, menjadi kemunafikan. Tetapi menjadi umat Islam yang yang hina lah pada zaman tersebut. apa yang telah dilakukan terhadap Nabi dan juga umat Islam pada zaman tersebut. Itu adalah latar belakang masyarakat Madinah. Baik, kita akan tengok pada slide yang keempat iaitu ciri-ciri orang munafik. Sebenarnya kita nak kenal dan apakah tindakannya? Dalam Al-Quran telah menggariskan beberapa ciri iaitu pertama sekali yang pertama pendusta. Pendusta iaitu orang yang bercakap tetap beriman tetapi tidak menerima dengan hati. Ha, maksud di sini mereka menolaklah apa yang telah dikatakan, apa yang telah sampai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua iaitu berpegang kaki. Setiasa ragu-ragu dengan tidak menerima kebenaran Yang ketiga iaitu malas beribadah Bila solat dia tidak melaksanakan Cuma menunjuk-nunjuk kepada perkara kebaikan Iaitu riak lah Yang tidak sepatutnya berada dalam hati kita yang perlu dimenjauhikan Kan buatlah melaksanakan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat iaitu uh, lalang iaitu tidak mempunyai pendirian yang kukuh dalam kan? dan juga tidak uh, istiq tidak istiqomah istiqomah dalam melaksanakan dalam Islam. Ah ha, itu uh, setengah sokong Islam, setengah mengakong pada musuh. Itu adalah ciri-ciri orang munafik dalam yang telah ditetapkan dalam Al-Quran. Okey baik. Kita akan tengok yang slide yang kelima iaitu bentuk interaksi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang munafik. Okey, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata pada satu ucapan iaitu walaupun Nabi tahu itu bahaya, bahkan Nabi memerlukan pendekatan iaitu setaji pengawasan supaya kita pantau gerak mereka ni tetapi mereka tetap menjatuhkan hukum yang tidak me yang melulu. Dan juga yang paling, paling penting sekali kita Nabi Muhammad SAW mengekalkan hubungan sosial. A ada sahabat pernah meminta izin untuk bunuh ketua mereka tetapi Nabi lah. Kenapa? Dia kata jangan sampai orang berkata Muhammad itu membunuh sahabatnya. Ini menunjukkan bahawa bijak bijak Ya, Nabi Muhammad SAW itu menjaga imej Islam itu supaya tidak nampak mencala apa kehormatan maruah umat Islam pada zaman tersebut. Ha, ini dinamakan orang yang beriman dan memijak strategi untuk menjaga nama-nama Islam. Ha, walaupun mereka jahat sekalipun dan kita perlu harus berhati-hati. Itu dalam bentuk interaksi Nabi SAW kepada orang munafik. Seterusnya, bentuk interaksi Nabi dengan munafik Ada beberapa bentuk interaksi Nabi dengan munafik Antaranya, yang pertama, strategi pengawasan Pendekatan berhikmah Kekal hubungan sosial dan hukum pengecualian Untuk strategi pengawasan Nabi akan pantau gerak-geri tanpa hukuman terburu-buru Maksudnya, Nabi akan melakukan penyiasatan dahulu Sebelum, men, uh, sebelum mengeluarkan apa-apa keputusan terhadap orang-orang munafik Seterusnya, untuk pendekatan berhikmah Nabi tolak cadangan bunuh ketua munafik Untuk elak persepsi Nabi bunuh sahabat sendiri Ini Kerana di kalangan orang-orang uh, terdekat Nabi pun ada golongan-golongan yang munafik Seterusnya, kekalkan hubungan sosial Layan secara adil dalam muamalah selagi tidak melampaui batas Nabi menerima jual-beli di antara orang Islam dan juga orang munafik. Dan akhir sekali adalah hukum dan pengecualian. Tidak jatuh hukum berat berdasarkan sangkaan hanya hukum pada kesalahan zahir. Maksudnya pada dasar munafik ini adalah perkara yang disembunyikan. Jadi selagi mereka sembunyikan perkara munafik mereka, maka hukuman tidak akan dikeluarkan. Melainkan mereka mula untuk melakukan satu perkara yang akan dinilai berdasarkan zahir. Seterusnya adalah bahagian cabaran menangani munafik kita akan bahagikan kepada tiga kumpulan. Yang pertama kumpulan yang sukar dikenal pasti. Untuk kumpulan ini, ia sukar dikenal pasti adalah kerana yang pertama hati mereka rahsia dan zahir mereka nampak seperti orang Islam. Mereka menyembunyikan kemunafikan mereka. Yang kedua, fitnah dan provokasi. Orang-orang munafik ini akan menghasut masyarakat dan sebar berita palsu, contohnya fitnah terhadap Aisyah radhiyallahu anha. Dan akhir sekali adalah ancaman keselamatan bina masjid masjid dirar sebagai pusat perancangan musuh untuk strategi Nabi menghadapi munafik kita akan bahagikan kepada dua bahagian yang pertama prinsip sabar dan waspada tidak bertindak melulu untuk jaga perpaduan tapi sentiasa berhati-hati yang mana Nabi tidak akan terus bertindak melalui perasaan ataupun syakwa sangka terhadap orang-orang munafik seterusnya adalah penendahan wahyu Nabi kenal munafik melalui petunjuk Allah yakni ayat Al-Quran. Allah akan membantu Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengenal pasti orang-orang munafik yang berada di kalangan orang Islam pada ketika itu. Untuk interaksi dengan non-muslim yakni ahli kitab, interaksi politik yang pertama piagam Madinah. Perjanjian bertulis pertama konstitusi mengatur hubungan kaum, jaminan kebebasan beragama dan pertahanan bersama. Seterusnya interaksi dakwah ia ni surat diplomatik Antara surat kepada raja-raja besar Seperti Heraglis hey Kisra dan juga Najasyi Isi surat Ajakan Tauhid Dengan bahasa Yang sesuai dan berhikmah Jadi Rasulullah SAW juga Menjaga hubungan dan interaksi Terhadap orang Yang bukan Islam Untuk orang yang bukan Islam juga Nabi SAW akan menjaga Interaksi sosial Dan juga ekonomi untuk ekonomi, Jual beli dibenarkan Nabi Dan Nabi pernah menggadai baju besi kepada Yahudi Dan seterusnya untuk pertanian pula Kerjasama membajak sawah dan ladang Untuk bahagian sosial Boleh terima hadiah Makanan dan juga Segala perkara yang berbentuk uh, Zahir Dan untuk hak perlindungan Haram menzalimi kafir zimmi Hak nyawa dan harta terpilih haram Nabi sangat menjaga hubungan dan juga interaksi baginda terhadap orang yang bukan uh, Islam yang ini ahli kitab jadi ini adalah kerana untuk yang pertama menjaga nama baik agama Islam itu sendiri untuk menunjukkan contoh yang baik dan itu juga salah satu dakwah dari segi akhlak yang tunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi. Nama saya Muhammad Irfan. Saya akan sambung perbentangan yang seterusnya iaitu interaksi dengan kaum musyrikin Quraisy. Dengan musyrikin pula, Nabi guna diplomasi melalui perjanjian Hudaybiyah. Walaupun syarat perjanjian tu nampak berat sebelah dan merugikan Islam masa tu, Nabi tetap setuju demi keamanan. Hasilnya, genjatan sejata selama 10 tahun tu membolehkan dakwah terbuka berjalan dengan lancar dan ramai orang masuk Islam tanpa takut. Dan inilah yang kita Um, gelarkan dia sebagai kemenangan nyata Fathumubin So yang seterusnya Interaksi melalui peperangan Jihad Peperangan dalam Islam Bukan untuk menjajah Tapi prinsipnya adalah Untuk pertahankan diri Itu al difa Dan melawan kezalim Kalau peperangan pun ada etika ketat Nabi larang bunuh wanita Kanak-kanak, orang tua Dan pederi. Tak boleh rosakkan pokok atau bakar tanaman Tawanan perang pun mesti dilayan dengan baik Kemudian Cabaran pengkhianatan Iaitu kes uh, Bani Quraizah Tapi apa jadi mereka khianat? Ini berlaku pada Bani Quraizah Masa Perang Ahzab Bila Madinah dikepung musuh Bani Quraizah ni khianat janji dan bersekongkol Dengan musuh untuk serang kita dari belakang ini adalah high treason pengkhianatan tertinggi sebab tu hukuman berat dikenakan ke atas mereka selepas perang tamat demi keselamatan negara jadi apa pengajaran dan iktibar yang kita boleh dapat daripada pelajaran yang kita bincangkan ni so yang pertama perpaduan kita kena bersatu hati sebab musuh sentiasa cari ruang nak pecahkan kita yang kedua kewaspadaan jangan mudah Percaya luaran semata-mata Kena selidik berita Supaya tak termakan fitnah Macam kes munafik tadi Yang ketiga Kebijaksanaan Kita kena pandai Imbang Antara berlembut Bertegas Ikut situasi so, Dan yang terakhir Kesimpulan kepada Segala-gala perbincangan kita ini Nabi Muhammad SAW Dah tunjuk contoh yang terbaik Dalam mengurus Masyarakat majmuk Baginda utamakan diplomasi, toleransi dan keamanan. Tindakan keras atau perang cuma jalan terakhir bila keselamatan negara terancam.